Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Imam Ibnu Sina, dia ada tulis satu risalah dia. Dia ada sebut perbezaan di antara, dia ada sebut al-hikmah. Al-hikmah ni maknanya kebijaksanaan. Dia mengklasifikasikan al-hikmah ni kepada dua. Yang pertama, al-hikmah dalam menyatakan kebenaran. Dan satu lagi, al-hikmah dalam menyatakan tentang kebaikan. Dia ada beza di antara kebenaran dan kebaikan. Ada benda tu dia benar tapi dia tak baik. Ha? Ada benda begitu tu keadaan ni. Contoh, kita ada seorang kawan. Benda ni, contoh ni pernah dikemukakan oleh Mutahari, Murtada Mutahari, dalam buku dia tentang al-hikmah. Dia ada sebut, dia kata, contoh kalau kita ni ada, kita ada, contohlah seorang bapa yang terlalu sayangkan kepada anaknya. Anak dia pergi belajar luar negara sebagai contoh. Lepas tu anak dia sakit, meninggal. Kawan anak dia telefon kepada bapa, maklumkan, nak maklumkan kepada bapa yang anak dia meninggal. Sedangkan bapa ni terlalu sayang pada anaknya. Bila nak maklum tu, tiba-tiba bapa ni didapati sedang sakit jantung sebagai contoh. Apakah ketika itu seorang anak ni perlu menyatakan benda benar ataupun tak benar? Dia kena dia tak boleh bagi tahu cerita benar. Maksudnya kena berbohong kerana kebaikan. Di situ ada perbezaan di antara kebaikan dan kebenaran. Apa perbincangan tentang kebenaran dan apa itu kebincangan tentang kebaikan? Antara perbincangan tentang kebaikan yang dibahas oleh Ibnu Sina adalah tentang politik. Politik adalah cerita tentang kebaikan. Dia bukan cerita isu kebenaran. Ini Ibnu Sina punya kupasan lah. Baik. Bila kita sebut tentang politik, jadi kita nak fokus pada politik Malaysia. Saya ni tak, sekarang lah, saya rasa dunia Malaysia hari ni, dia telah berubah style politik ni. Kita tak boleh samakan style politik 80-an dengan politik pada hari ni. Dia dah lain tau. Kita tak boleh ambil model Burhanuddin Al-Helmi tu, kita nak ambil stokos-stokos, sebiji-sebiji, sejibik-sejibik. Ha, tu lagi kuat tu. Sejibik macam Burhanuddin Al-Helmi, kita nak adapt pada zaman sekarang di Malaysia. Tapi roh perjuangan tu kita boleh ambil pengajaran. Tapi sebiji nak ambil tafsiran tu, kita bawa je akan jadi membawa satu masalah. Jadi kita kena bawa satu bentuk politik lagi baru. Saya secara peribadi, saya dah tak percaya politik kepartian. Saya peribadilah. Saya percaya dengan politik individu. Kita kena kempen orang yang cerdik untuk jadi pemimpin politik. Kita tak boleh tengok parti mana dia datang. Sebab kadang-kadang datang daripada parti itu, parti itu naik, jatuh satu kejahilan, menaikkan kejahilan yang lain. Menjatuhkan satu jahiliah, menaikkan satu jahiliah yang lain. Dia menjatuhkan satu sistem, dia naik sistem jahiliah lagi teruk pada tu, silap air bulan. Sebab tu kadang-kadang saya skeptik, betul ke kalau BN jatuh, PR ni dia tak serupa dengan BN? Takut-takut PR naik lebih kurang macam BN, bahkan mungkin lagi teruk. Bimbang. Selangor sebagai contoh, ya, PR dah merintah Selangor. Alhamdulillah banyak kebaikan kita dapat. Tapi kita tak nafikan ada elemen-elemen keamnuan dalam pentadbiran di Selangor. Ada, kita tak boleh nafikan. Antaranya adalah institusi masjid dan surau. Masa lagi di Kongkong, walaupun pimpinan PAS lah pegang jawatan-jawatan berkenaan dia agama di Selangor, tapi halangan terhadap berceramah, halangan untuk menyatakan pandangan, ditangkap semasa berceramah, tetap berlaku. Yang meluluskan, yang membolehkan tangkap itu datang daripada pimpinan PAS. Yang pimpinan PAS tu dia kena ingat, dulu masa BN merintah dulu, BN lah tangkap mereka dulu. Bermaksud PAS itu dia meneruskan keamnuan. Dia sendiri meneruskan jahiliah UMNO. Dia bukan lawak sistem yang baru. Sebab itu, kenapa benda ni boleh berlaku? Sebab kita berpolitik by parti. Sekarang ni kita kena berpolitik by kebijaksanaan. Kita kena lantik orang cerdik untuk jadi pemimpin. Kalau sekiranya ada pimpinan UMNO yang cerdik, contoh macam orang nama Saifuddin Abdullah, tu orang cerdik dalam, tapi dia UMNO. Sampai kita kata, bila nak tukar parti Datuk? Tak, tak, saya tetap UMNO. Oh, tak boleh bahas. Kita tak kerti dah nak masuk lain macam mana. Sekarang kan kita terpaksa sindik. Datuk ni salah parti sebenarnya. Dia kata tak, parti saya betul. Sudah. Itu orang nama Datuk Saifuddin Abdullah lah. Tapi pandangan dia cukup menarik. Dia yang dikatakan UMNO, tapi dia sendiri menolak Akta Hasutan. Dia hadir dalam program gerakan anti-Akta Hasutan. Padahal dia UMNO, dia seorang yang UMNO datang. Dia kena ada orang cerdik macam tu. Kalau kita tengok BN memerintah di parlimen, sebagai contoh, parlimen majoriti adalah BN, dia mencadangkan undang-undang POTA. Dan undang-undang POTA ni tak baik. Bila tak baik, maka PR bangkit hantam, tolak undang-undang tu. Tapi kalau ada pemimpin UMNO yang cerdik, dia akan sendiri akan sokong apa pandangan PR.
Tapi kenapa benda tu tak berlaku? Kena majoriti juga UMNO buat walaupun UMNO tak betul. Sebab kita telah melantik ahli parlimen, ahli parlimen yang bodoh. Ahli parlimen, ahli parlimen yang tak cerdik. Kita kena buang politik orang-orang tak cerdik ni. Kita kena lantik ahli politik orang cerdik. Yang kalau kita lantik orang cerdik ni, sistem kita boleh berubah kebaikan juga kepada kita. Bukan kebaikan itu kepada parti politik tersebut. Hari ni orang berpolitik, PAS ke dia, PKR ke dia, DAP ke dia, apa parti sekalipun, BN lebih-lebih lagi, diorang berpolitik sebab diorang nak tengok parti diorang hidup. Diorang bukan nak tengok rakyat hidup. Tu masalah paling besar. Kita kena baiki benda ni. Sebab tu bila pergi pada tajuk ni, saya kalau timbul masalah nak tubuh parti baru, saya punya pandangan, tak payah parti baru ni. Buat NGO, individu tu dia terus dengan agenda politik yang idea-idea pandangan dia, popular. Sebab hari ni, kita dah tengok Tok Guru Haji Abdullah Hadi mengkritik lembaga zakat dengan Dr. Asri Zainal Abidin kritik lembaga zakat, dah tak sama kesannya. Tok Guru Haji Abdullah Hadi bila kritik lembaga zakat, orang tak, lembaga zakat tak mesyuarat. Tapi kalau Dr. Asri Zainal Abidin, dia mengkritik lembaga zakat, lembaga zakat boleh mesyuarat. Ni macam mana ni, mufti itulah kritik. Bermaksud isu sekarang ni bukan institusi kepartian, kita kena pada institusi individu kebijaksanaan. Bila kita buat politik macam ni, siapa-siapa naik pun untungnya adalah kita. Tapi kalau kita pergi orang bodoh by parti dia, parti dia buat keputusan, semua kena taat walaupun tak betul, yang rugi adalah kita. Sebab orang parti dia akan fikir nak majukan parti dia, padahal kita pilih dia bukan nak majukan parti dia. Kita pilih dia sebab nak bagi kita jadi baik, bukan nak bagi parti dia jadi baik. Cara fikir tu pada saya kita kena ubah lah. Kita kena ubah. Itu kalau kita nak bincang dalam satu kerangka yang dikatakan sebagai kebaikan tadi. Ada satu lagi soal kebenaran. Kebenaran ni selalu berkait dengan akidah. Tadi saudara kita tadi timbulkan soalan tentang bebas dalam berfikir. Isunya kalau kita halal pun orang tu tetap meletakkan kepercayaan sebegitu. Contohlah kita kata Syiah ni dia tak boleh nak berfikir secara Syiah. Bila kita halal, orang Syiah tu tetap berfikir secara Syiah juga. Sebab benda kepercayaan kita tak nampak benda tu. Dia boleh percaya, dia tengok, dia tak interpret. Sedangkan kadang-kadang kita fikir sebenarnya dalam tradisi Islam itu sendiri meraihkan kepercayaan itu wujud walaupun berlaku dalam agama Islam. Contoh, kita takkan khilaf dalam isu Tuhan itu 1, 2, 3 atau 4. Kalau ada orang kata Tuhan ni 3, itu bukan Islam itu. Tapi ulama Islam boleh berbeza pendapat dalam isu ayah Nabi Muhammad ni ahli syurga ke tidak. Sedangkan tajuk ayah Nabi ahli syurga ke tidak ini soal akidah. Yang khilaf itu bukan berlaku di kalangan ulama-ulama kecil-kecil, ulama muktabar. Ada sebilangan ulama daripada Saudi, diorang mengatakan ayah Nabi Muhammad SAW ni ahli neraka. Ada sebilangan ulama Syekh Muhammad Al-Ghazali, Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Buya Hamka daripada Nusantara, dia mengatakan ayah Nabi Muhammad ni ahli syurga. Khilaf, perbezaan pendapat. Sebab apa? Berbeza interpret apabila mereka membaca Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Kekhilafan berlaku di kalangan ulama-ulama Islam Sunni sendiri dalam isu apakah wujud Nabi perempuan ataupun tidak. Imam Abu Hassan Al-Ash'ari, Imam Al-Qurtubi, Imam Ibn Hazmin, tiga ulama besar ni mengatakan ada Nabi perempuan, antaranya lah Maryam. Sebab Maryam mendapat wahyu daripada Allah. Tapi majoriti ulama termasuk Qadda'iyat, dia mengatakan tidak ada Nabi perempuan. Khilaf. Padahal ini soal akidah. Bermaksud, bila kita sebut soal akidah, selagi mana berkait dengan interpretation, tafsiran, kita boleh meraihkan. Cuma kalau kita timbulkan, kita lontar di luar, maka di situ kita tak boleh lari daripada perdebatan. Dan perdebatan yang kita nak cadangkan, jangan dengan emosi, perlu kepada rasional. Hujah dengan baik, bukan pergi dengan permusuhan. Kita berdebat macam mana pun dengan kerangka kasih sayang. Supaya kebenaran itu boleh tertimbul. Okey, soal kepercayaan boleh tak kita nak interpret? Terpulang. Kadang-kadang kita baca, kita datang ke satu tafsiran. Tapi bila kita datang ke tafsiran, kita jangan terikat dengan tafsiran kita semata-mata, cuba kita mendalami pula tafsiran-tafsiran orang lain. Menarik, ada seorang tokoh di Indonesia nama Gusmus Mustafa Bisri, Kiai Mustafa Bisri. Menarik, dia punya syair-syair dia pun cukup menarik. Dia ada sebut satu perkara, apabila orang tanya tentang dia, anak muda itu suka fikir-fikir. Dia sebut dua pepatah, menarik. Dia kata, ajaib, Quran itu ajarnya zikir dan fikir. Tapi masyarakat kita anjur majlis zikir itu dianjur-anjurkan, majlis fikir itu dikafir-kafirkan. Padahal Quran aja kena fikir dan berzikir. Dia ambil zikir, dia buang fikir. Padahal Quran selalu sebut ulul albab, ulul albab, ulul albab. Siapa ulul albab? Bukan berfikir. Bukan semata-mata zikir. Itu satu. Yang kedua dia sebut, dia kata anak muda itu kena fikir. Fikir tu biar gila-gila, kata dia. Berfikir itu biar gila-gila. Tapi jangan satu perkara ditinggalkan, iaitu jangan lupa belajar. Jangan lupa belajar. Selagi mana kita fikir, kita kena belajar wacana, bincang, dengar pandangan.
Dan akhir sekali kita ambil satu kesimpulan apa yang Allah Taala sebut, yastami'unal qaul fayattabi'una ahsana. Dengar semua orang cakap tapi pilih mana yang terbaik. Itu pesanan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam. What?